Sekarang kau dah tahu, kalau kau belanjakan untuk membantu orang miskin, awak dapat keridaan Allah beratus-ratus kali ganda. Kau nak tanya, kau nak pergi juga? Kawan dia ni kata, aku macam mana pun nak pergi lagi sekali. Lalu orang yang menceritakan kisah ini mengulas, tuan-tuan. Dia kata begitulah, kalau harta itu tidak bersih, ada unsur-unsur subhat, akan digunakan oleh tuan punya pada perkara-perkara yang kurang berfaedah. Dengan zikir tadi menghidupkan hati, hati diberi cahaya oleh Allah, meningkatkan ilmu kepada makrifah, ilmu dipindahkan oleh Allah di akal ke dalam hati. Bila seorang itu dapat makrifah, maka imannya akan ditingkatkan oleh Allah ke tingkat yakin. Memang kita selalu sebut iman-iman, yakin jarang. Sedangkan sesudah kita beriman, kita dikehendaki yakin. Saya dah cerita selalu, cerita Nabi Ibrahim sebagai panduan yang terbaik. Nabi Ibrahim kan sudah beriman, tapi beliau mau meningkatkan imannya ke tingkat yakin. Maka Allah kurniakan ilmu, iaitu makrifah, terus ke dalam hati. Ayat 75 surah Al-An'am. Bismillahirrahmanirrahim. Demikianlah kami ajarkan terus ke dalam hati Ibrahim AS rahsia-rahsia kami di alam malakut, kejadian di langit dan di bumi. Akhir ayat ni, waliyakuna minal muqinin, supaya Ibrahim AS menjadi orang yang yakin. Jadi kesimpulan itulah, tuan-tuan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sepatutnya kita fahami, khayati untuk meningkatkan iman kita ke tingkat yakin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, bala man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika kama nawwartal arda binuri syamsika abadan abada birahmatika ya arhamar rahimin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, pada pagi ini marilah kita fahami ayat yang selalu kita baca, terutamanya apabila kita mendengar ada kematian. Ayat yang saya maksudkan ialah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yang bermaksud sesungguhnya kami ini kepunyaan Allah dan kepadanya kami sentiasa kembali. Raji'una. Untuk memahami maksud ayat ini, kita perlu baca ayat yang lengkap supaya kita dapat mengetahui siapakah yang mampu mengucapkan dengan ucapan tersebut dan memahami, menghayati apa yang diucapkan. Bismillahirrahmanirrahim. Wala nabluwannakum bisyai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal khawfi wa naqsin minal amwali wal anfus was samarat wa basyyiris sabirin alladzina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi bukan seorang orang
yang boleh mengucapkan, memahami dan menghayati inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dalam ayat ini Allah terangkan yang mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ialah orang-orang yang sabar. Nescaya kami akan uji kamu. Wala nabluwannakum bi syai'in. Nescaya kami akan uji kamu dengan sesuatu yang sedikit, yang kecil, yang ringan. Maksudnya, balak ujian Allah ini sangat kecil berbanding dengan rahmatnya. Tapi kebanyakan kita, bila kita diuji oleh Allah, balak ujian Allah itu menutupi seluruh nikmat yang begitu banyak. Sehingga kita rasa, mungkin ya, orang itu merasa balak itu penuh, memenuhi seluruh hidup dia, sehingga hilang rahmat Allah. Karena kebaikan Allah itu disebut dalam Quran, kalau kita kira tidak terkira. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kebaikan, nikmat daripada Allah itu terlalu banyak. Tapi balaknya, wala nabluwannakum bisyai'in qalilin, dengan sesuatu yang sedikit saja. Macam mana manusia yang beriman boleh terbalik? Balak itu sangat besar, nikmat itu hilang. Sehingga mungkin bawa putus asa. Sebab itu ada manusia bunuh diri. Kalau yang bunuh diri itu orang bukan Islam, itu munasabah. Tapi orang Islam pun ada bunuh diri. Dan perbuatan-perbuatan yang sebelum bunuh diri itu banyak. Semuanya menggambarkan mereka merasa ujian Allah itu sangat besar sehingga tak tertanggung. Rahmat Allah itu hilang. Jadi Allah Subhanahu wa taala berfirman terusnya, akhir sekali ayat itu ya, wa basyiris sabirin. Ya Muhammad, engkau bagi tahulah kepada umatmu yang bersabar bahawa aku akan letakkan mereka dalam syurga, beri sebaik-baik balasan. Orang-orang yang sabar itu ialah alladzina idza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Orang-orang yang sabar itu ialah mereka apabila ditimpa oleh satu-satu bala, satu-satu ujian Allah, mereka menyebutkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi hakikatnya tuan-tuan, hanya orang yang bersabar saja yang bila membaca inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mereka ini faham apa ini maksudkan dan dapat menghayati apa yang dimaksudkan. Jadi begini tuan-tuan, saya nak jelaskan dah maksud inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalau maksud dari segi bahasa kita dah tahu ya. Sesungguhnya kami ini
kepunyaan Allah. Dan kami ini sentiasa kembali kepada Allah. Yang kita tahu, yang kita faham rata-rata, hidup kita ni kepunyaan Allah, dan bila mati baliklah kepada Allah. Sebab itu ayat ini kita hanya baca ketika mendengar kematian. Sedangkan ayat ini, tuan-tuan, ada hakikatnya. Kata-kata yang menggambarkan tauhid yang sebenar. Ada dua tauhid dalam ucapan kita ni. Pertama, inna lillah, itu tauhid uluhiyah. Wa inna ilaihi raji'un, itu tauhid rububiyah. Apabila saya sebut tauhid uluhiyah, tauhid rububiyah, tentulah kita segera ingat pahaman tauhid, ajaran Wahabi. Ajaran tauhid uluhiyah, rububiyah, Wahabi bukan semua salah, ya. Ada peringkat-peringkatnya, bahagian-bahagian yang betul. Ada peringkat-peringkat bahagian-bahagian yang salah. Kita mengakui Allah sebagai ilah. La ilaha illallah. Tiada ilah kecuali Allah. Tapi di samping ilah ni, tuan-tuan, kita mesti akui Allah itu juga Rabbun. Bukan hanya ilah. Yang selalu kita sebut Rabbul Alamin, Rabbul Alamin, Lillahi Rabbil Alamin. Rabb. Ilah diterjemahkan dalam bahasa kita Tuhan. Rabb juga diterjemahkan Tuhan. Tapi berdasarkan kepada dua kalimah ini ada perbezaannya. Ilah artinya Tuhan yang mempunyai sifat-sifat, berbagai sifat keagungan. Karena itulah kita hanya boleh menyembah Allah yang Maha Agung, ilah. Rabb maknanya Tuhan yang mempunyai sifat-sifat kesempurnaan. Karena itulah seluruh hidup kita kembali kepada urusannya yang sempurna. Timbullah tauhid rububiyah, tauhid uluhiyah, inna lillah, tauhid rububiyah wa inna ilaihi raji'un. Jadi asasnya, tuan-tuan, inna lillah wa inna ilaihi raji'un bila dihubungkan dengan tauhid itu melambangkan kesempurnaan orang yang sabar tadi terhadap tauhid uluhiyah dan tauhid rububiyah Allah Subhanahu wa taala. Saya ulang lagi sekali. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un itu ucapan orang yang sabar yang melambangkan, menggambarkan, melukiskan, menyatakan bagaimana pegangan tauhid uluhiyah dan rububiyah mereka terhadap Allah. Karena bila orang yang sabar ni memandang Allah yang Maha Agung, mereka mengaku sebagai hambanya, hamba yang mesti taat. Apa saja yang Allah lakukan ke atas dirinya,
Kerana Allah itu Maha Agung, mesti ditaati. Susah ke senang, si taat. Wa inna ilaihi raji'un. Dalam keadaan susah ke senang, mereka merasa seluruh hidup mereka zahir batin, dunia dan akhirat, sentiasa dalam urusan Allah yang Maha Sempurna. Jadi kesimpulannya, inna lillah itu ucapan yang lahir daripada orang yang benar-benar berjaya mentauhidkan uluhiyah Allah, keagungan Allah. Wa inna ilaihi raji'un itu melambangkan kata-kata yang melambangkan kejayaan orang tersebut, orang yang sabar tersebut mentauhidkan rububiyah Allah Subhanahu wa taala. Kerana itulah tuan-tuan, Ibnu Athaillah dalam kitabnya Hikam berdasarkan kepada inna lillah wa inna ilaihi raji'un ini, beliau menyusun satu hikmah yang boleh kita jadikan panduan, supaya kita bila mengucap inna lillah wa inna ilaihi raji'un, kita faham dari segi makna bahasa dan dari segi hakikatnya. Jadi kata Ibnu Athaillah, kun bi'ubudiyatika mutahaqqiqan wa bi rububiyatihi muta'alliqan. Kun bi'ubudiyatika mutahaqqiqan. Dalam bahasa kita, hendaklah anda sempurnakan sifat kehambaan anda kepada Allah. Macam mana kita nak menyempurnakan sifat kehambaan kita kepada Allah? Cara ringkasnya, hendaklah kita sentiasa ingat keagungannya. Yang selalu kita sebut antara lain Allahu Akbar, Subhana Rabbiyal Azim wa bihamdi. Dalam solat kita selalu sebut. Jadi bila kita penuh yakin terhadap keagungan Allah, maka akan terbentuklah sifat kehambaan kita, dan sifat kehambaan kita akan menjadi sempurna bila kita berjaya mengesahkan Allah dari segi uluhiyahnya. Kemudian Ibn Athaillah menyambung di hujung hikmah itu, wa bi rububiyatihi muta'alliqan. Yang kedua, hendaklah jadikan hati anda sentiasa bergantung kepada sifat-sifat rububiyah Allah, sifat-sifat kesempurnaan Allah. Inilah tawakal. Jadi inna lillah itu wa inna ilaihi raji'un asasnya mengandungi dua tauhid, tauhid uluhiyah dan tauhid rububiyah. Jadi orang-orang yang sabar itu ialah orang yang memandang kedua-dua tauhid uluhiyah dan rububiyah Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu ayat itu tak salah saya disambung oleh Allah. Ulaika alladzina alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Orang yang sabar tadilah yang mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yang betul tauhid uluhiyahnya, rububiyahnya, mereka itulah akan dikurniakan oleh Allah selawat. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah. Selawat daripada Allah. Makna selawat daripada Allah ni tuan-tuan, keampunan. Keampunan dosa daripada Allah.
warahmah, dan rahmat yang khusus, dapat keampunan daripada Allah, dapat restu daripada Allah. Dan biasanya kalau seorang itu dapat selawat daripada Allah, para malaikat juga memberi selawat kepada kita. Dan rahmah, wa ulaika humul muhtadun, mereka itulah orang-orang yang benar-benar dapat hidayat daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kerana itu tuan-tuan, kita perlulah menyampurnakan sifat kehambaan kita dan menyampurnakan pergantungan hati kita kepada rububiyah Allah, Allah yang maha sempurna. Bagaimana caranya? Bagaimana cara meningkatkan sifat kehambaan kita sehingga jadi sempurna dan pergantungan hati kita kepada rububiyah Allah dengan sempurna? Apa langkah-langkah yang perlu kita ambil? Perkara-perkara yang berkaitan dengan kewajipan-kewajipan kita dalam rukun Islam dan rukun iman, itu kita dah maklum. Sesudah kita mengetahui kewajipan-kewajipan kita yang ada dalam rukun Islam dan iman, maka kita perlu melakukan langkah-langkah yang lain. Biasanya langkah-langkah yang lain, amalan-amalan yang lain maksudnya ialah amalan-amalan yang berkaitan dengan rukun Islam yang 5. Rukun Islam yang pertama mengucap 2 kalimah syahadah. Jadi kita berusahalah untuk menguatkan syahadah kita, supaya syahadah kita itu sampai ke tingkat musyahadah. Solat, taklah kita membanyakkan solat yang telah disunatkan. Bukan saja sunat rawatib, tapi sunat taubat dan sunat hajat. Kemudian puasa, kita puasalah puasa sunat. Kemudian berkenaan dengan melanjutkan harta, kita banyakkanlah sedekah. Cuma bab haji, tuan-tuan, bab haji ni pandangan ulama tasawuf ada perbezaan sedikit berbanding dengan ulama fiqh. Untuk memahami tentang ibadat haji, umrah ni, sepanjang hidup Rasulullah menunaikan haji sekali saja. Jadi tentang haji ni, tuan-tuan, menurut pandangan ulama tasawuf, tidak digalakkan banyak kali. Kalau kita nak faham apa yang dimaksudkan oleh ulama tasawuf, saya ceritakan satu cerita yang terkenal tentang bab haji. Ada seorang ulama sufi, seorang ulama tasawuf bernama Bashar al-Khalfi.
Satu ketika beliau nak menunaikan haji. Tak salah saya, Bashar Al-Khafi ini di Maghribi ke di mana. Tetapi bukan penduduk Makkah Madinah, jauh. Bila dia nak pergi haji, kawan rapat dia ziarah rumah dia, nak ucapkan selamat jalan pergi haji. Kawan dia ni dah pergi haji sekali. Bila kawan dia ni bercakap-cakap, kawan dia ni pun mintalah pada Bashar, wahai Bashar, engkau kalau sampai di Mekah Madinah, engkau doakan aku supaya aku dapat menunaikan haji sekali lagi. Duit pun dah ada 2,000 dirham. Lalu Bashar Khafi tanya pada kawannya ni, engkau nak pergi haji ni, sedangkan kau dah pergi haji untuk apa? Adakah untuk melancong? Atau kerana nak lepaskan rindu pada Kaabah? Atau untuk keredaan Allah? Tentulah kawannya menjawab, tentulah aku nak pergi haji ni untuk keredaan Allah. Kata Bashar, bagus tu. Kalau engkau gunakan duit yang 2,000 dirham ni untuk membantu orang-orang yang sangat-sangat perlukan, orang-orang miskin, engkau akan dapat keredaan Allah yang beratus-ratus kali ganda. Kan lebih baik engkau jangan pergi haji, gunakan saja 2,000 dirham ni untuk membantu orang-orang miskin. Ya. Jadi Bashar Khafi dia cakap-cakap, tuan-tuan, dia tanya lagi kawan dia ni, sekarang kau dah tahu kalau kau belanjakan untuk membantu orang miskin, awak dapat keredaan Allah beratus-ratus kali ganda. Kau nak tanya, kau nak pergi juga ke? Kawan dia ni kata, aku macam mana pun nak pergi lagi sekali. Lalu orang yang menceritakan kisah ini mengulas, tuan-tuan. Dia kata begitulah, kalau harta itu tidak bersih, ada unsur-unsur syubhat, akan digunakan oleh tuan punya kepada perkara-perkara yang kurang berfaedah. Tapi cerita ini kita dapat tahu, ya, bab haji ini, bab umrah, menurut pandangan ulama tasawuf, ya, ini bukan pandangan saya, menurut pandangan ulama tasawuf seperti Bashar Al-Khafi tadi, tidak digalakkan banyak kali. Berpandu, Nabi Muhammad pun mengerjakan haji sekali saja. Itu sebabnya setengah ahli tasawuf kata, kalaulah Nabi Muhammad itu menunaikan haji 2-3 kali, tak tahulah umatnya mungkin berpuluh-puluh kali. Tapi ada di kalangan, ya, masyarakat di Malaysia ini, juga di Indonesia, ada pemikiran, ya. Pemikiran apa? Nak naik haji sebanyak 40 kali. Bukan 4 kali, tuan-tuan, 40 kali. Saya pergi haji kali pertama tahun 82. Saya berjumpa seorang di Kelantan. Masa itu umur saya dalam 43. Hamba Allah ni umur 50-an. Saya masih ingat namanya Pak Ahmad. Saya tanya dia, Pak Ahmad, ini haji kali ini yang pertama ke? Tidak, ini kali ke-37. Kali apa? Ke-37. Astagfirullah. Banyak duit Pak Ahmad. Tak ada. Saya bukan ada harta. Tapi apabila dekat-dekat musim haji, ada orang datang bagi duit untuk pergi haji. Sampai 37 kali. Bila saya balik ke Malaysia, saya ziarah dia. Rumah dia di Kampung Rondang Paku. Dia duduk pun di surau dia.
Dia tak ada rumah. Isteri pun tak ada. Tempat dia tidur tu tuan-tuan, ya, direka bentuk papannya macam liang lahat. Dia cerita dengan saya, tidur sini lah. Maknanya berpuluh tahun tu dia tidur macam mayat di dalam lahat kubur. Pada masa itu tuan-tuan, bila nak balik, saya tanya dia, Pak Mat bila nak balik? Saya nak terus ke Mesir. Kita yang makan gaji pun balik, dia orang bagi duit terus ke Mesir. Dia nak jumpa budak-budak pelajar-pelajar kita di Mesir, kata. Lepas tu baru balik. Itu kali ke-37. Kalau dia bohong, saya bohong lah. Tapi dia tak ada harta, rumah pun tak ada. Dia duduk dalam surau dia. Memang hidup dia orang bagi. Saya fikir masyarakat sekitar itu menganggap dia itu wali Allah. Tapi memang pelik lah. Setiap dekat nak haji, ada orang datang, Pak Mat pergi haji. Ada, saya sampai 37 kali. Tapi tak tahulah cukup 40 ke tidak, saya tak tahu. Tapi dia sekarang dah meninggal. Jadi ringkasnya tuan-tuan, kalau bab haji ni, kalau kita ada duit, ulama tasawuf tidak menggalakkan, bukan tak boleh, menggunakan wang untuk mengerjakan banyak kali haji. Lebih baik kita bantukan pada orang-orang yang perlukan. Saya pernah melawat ke negara-negara Timur Tengah, tuan-tuan. Masuklah Libya. Di sana student kita pun kekurangan duit ni. Minta sana, minta bantuan sana, tak dapat. Di Mesir pun tak kurang. Di mana-mana. Kalau kita bantukan pelajar-pelajar ni, itu lebih utama daripada kita gunakan untuk umrah, untuk haji berkali-kali. Tapi ini bukan pandangan saya, ini pandangan ulama tasawuf yang saya baca dalam kitab-kitab mereka, terutamanya dalam kitab Iqadul Himam, syarah kepada Hikam. Kitab Iqadul Himam ini syarah kepada kitab Hikam Ibnu Attillah, yang syarahkan ialah Syekh Ibnu Ajibah. Dalam kitab ni saya baca cerita yang saya ceritakan tadi. Jadi kita balik semula kepada tadi. Jadi ringkasnya, kita melakukan perkara-perkara sunat yang boleh mengukuhkan rukun Islam yang 5, itu boleh membantu kita meneguhkan tauhid uluhiyah kita dan tauhid rububiyah kita. Dan di antaranya ialah tadi mengucap 2 kalimah syahadah. Ini nak banyakkan zikir. Terutamanya zikir, bila sebut zikir di dalam Islam ni ada 2 yang asas lah. Satu tahlil la ilaha illallah, satu lagi menyebut-nyebut nama-nama Allah. Di antaranya lah Allah. Boleh dilakukan secara bersuara dan boleh dilakukan secara khafi. Zikir khafi di dalam hati, tidak bersuara. Dan zikir ini memang disebut dalam Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Yusabbitullahu alladhina amanu biqauli sabit fil hayatid dunya fil akhirah. Allah meneguhkan kehidupan orang-orang yang beriman zahir dan batin, dunia dan akhirat, biqauli sabit, dengan kalimah la ilaha illallah. Rasulullah pun pernah menyebutkan ketika dikelilingi oleh ramai sahabat, tiba-tiba Rasulullah bersabda, jaddidu imanakum, jaddidu imanakum. Maksudnya jaddidu ni asalnya bahrui, tapi kita boleh terjemahkan teguhkanlah iman kamu, teguhkanlah iman kamu. Maka para sahabat yang dengar, yang terperanjat itu bertanya,
kaifa nujaddidu imanana ya Rasulullah. Bagaimana kita nak teguhkan iman kita ya Rasulullah? Rasulullah bersabda, iksiru bi qauli la ilaha illallah. Banyakkanlah sebutan la ilaha illallah. Sebab itulah tuan-tuan, dalam ilmu tasawuf ada diisytiharkan ilmu dan amalan zikir yang akhirnya menimbulkan apa yang dinamakan at-turuq as-sufiyah. Berbagai tarekat yang diajarkan, diisytiharkan oleh orang-orang sufi, ulama tasawuf. Jadi apabila kita berzikir, terus berzikir, Allah akan hidupkan hati orang yang berzikir, beri cahaya dalam hati. Bismillahirrahmanirrahim. Awaman kana mayitan fa ahyainahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bi fin nas. Kaman masaluhu fi dhulumat laisa bi kharijin minha. Ayat ini Allah terangkan, ya. Hati orang yang berzikir itu Allah akan hidupkan. Sudah dihidupkan, diberi cahaya. Bila hati itu hidup, diberi oleh Allah cahaya dalam hati, ini akan meningkatkan iman, meningkatkan ilmu, daripada ilmu kepada makrifah, meningkatkan iman kepada yakin, dan juga meningkatkan amalan. Sehingga amalan akan menjadi amalan yang terbaik. Alladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Mereka lah orang-orang yang bila mendengar pengajaran Allah, mereka lakukan dengan amalan yang terbaik. Dan amalan terbaik inilah yang Allah terima. Bismillahirrahmanirrahim. Ulaika alladzina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu. Mereka lah orang-orang yang amalan mereka diterima oleh Allah kerana mereka beramal dengan amalan yang terbaik. Jadi untuk meningkatkan kepahaman dan penghayatan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hendaklah kita banyakkan zikir, kerana banyakkan zikir menghidupkan hati. Allah akan kurniakan dalam hati itu cahaya, dan dengan itu maka Allah akan tingkatkan ilmu pada akal ke dalam hati. Ilmu akan bertukar menjadi makrifah. Kemudian bila seorang itu dapat makrifah, imannya akan ditingkatkan oleh Allah ke tingkat yakin. Kita sebenarnya bukan hanya disuruh beriman, disuruh yakin. Banyak Allah sebut dalam Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Dalam surah Ra'd, la'allakum biliqa'i rabbikum tuqinun. Mudah-mudahan kamu yakin terhadap pertemuan kamu kepada Tuhan kamu Allah. Jadi dengan zikir tadi apa? Menghidupkan hati, hati diberi cahaya oleh Allah, meningkatkan ilmu kepada makrifah, ilmu dipindahkan oleh Allah dari akal ke dalam hati. Bila seorang itu dapat makrifah, maka imannya akan ditingkatkan oleh Allah ke tingkat yakin. Memang kita selalu sebut iman, yakin jarang. Sedangkan sesudah kita beriman, kita dikehendaki yakin. Saya dah cerita selalu, ya, cerita Nabi Ibrahim sebagai panduan yang terbaik, ya. Nabi Ibrahim kan sudah beriman, tapi beliau mau meningkatkan imannya ke yakin, ke tingkat yakin. Maka Allah kurniakan ilmu, iaitu makrifah, terus ke dalam hati. Ayat 75 surah Al-An'am. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ard wa liyakuna minal muqinin. Demikianlah kami ajarkan terus ke dalam hati Ibrahim alaihissalam rahsia-rahsia kami di alam malakut, kejadian di langit dan di bumi,
akhir ayat ni, waliyakuna minal muqinin, supaya Ibrahim alaihissalam menjadi orang yang yakin. Jadi kesimpulan itulah tuan-tuan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sepatutnya kita fahami, khayati untuk meningkatkan iman kita ke tingkat yakin. Hendaklah kita banyakkan zikir, kerana zikir itu menghidupkan hati. Sudah dihidupkan, Allah akan limpahkan dalam ruang hati nur. Dengan itu Allah akan tingkatkan ilmu orang tersebut kepada makrifah, iman akan meningkat kepada yakin, dan amalan akan meningkat kepada amalan yang ahsanu amalah. Jadi setakat ini saja untuk pagi ini. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna, wa li abaina wa li ummahatina wa li dhawil huquqil wajib alaina wa li muslimina muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nastaghfiruka wa nasta'uduka adyanana wa imanana wa anfusana wa ahlana wa auladana wa amwalana wa buyutana wa kulla syai'in a'taitana ya rabbal alamin. Allah ja'alna wa iyyahu fi kanafika wa amanika wa jiwarika wa ayadika min kulli syaitanin marid wa jabbarin anid wa dhi 'ainin wa dhi baqi min syarri kulli syai'in innaka ala kulli syai'in qadir. Allah tub alaina bil afiyah was salama was siha wa ala abidika fi barrika bahrika wa jawika min ummati Muhammadin ajma'in. Allah ja'alna min syarri ma qadaitahu salimin. Allah ja'alna min syarri ma qadaitahu salimin. Allah ja'alna min syarri ma qadaitahu salimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.